Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alna minhum wa minal ladzina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. قال الله عز وجل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. Alhamdulillah, bersyukur kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan sekalian, kita dapat bertemu dalam ruang maya yang Allah Subhanahu Wa Taala takdirkan kita pada hari ini. Mungkin seperti biasa, kadang-kadang kita nak mendengar kuliah, kita dengar secara langsung, boleh berjumpa depan-depan, tetapi dengan kekangan PKP yang ada pada saat ini, tuan-tuan sekalian, barangkali kita akan banyak bertemu insya-Allah kalau diizinkan Allah dalam ruang maya ini. Mudah-mudahan dengan orang kata apa, dengan pertemuan ini dalam ruang yang ada ini, kita manfaatkan sebaik mungkin agar kita punya PKP tidaklah menyekat kita untuk terus belajar insya-Allah. Tuan-puan sekalian, boleh tak saya nak tahu sedikit yang sedang menonton sekarang ini, boleh tak saya nak tahu status live saya seperti biasa? Sebab saya tukar tempat sikit malam ni. Mungkin tempat yang sama tapi cara ataupun saya guna method lain sikit. Sebelum ni dia ada macam ada yang boleh pantulkan balik suara saya. Saya nak tahu suara saya clear tak clear untuk live malam ni. Kalau clear, boleh tolong komen dekat bawah tak? Saya nak tahu sama ada clear tak clear suara saya. Clear ke tuan-puan sekalian yang sedang menonton? Yang beberapa orang yang sedang menonton ini, boleh saya tahu tak, komen sikit dekat bawah tu, clear ke tak clear saya punya suara? Kalau tak clear, mungkin saya boleh kuatkan sikit suara insya-Allah ataupun dekatkan sikit, sebab sekarang ni kamera dengan saya agak jauh. So nampak je macam muka saya besar tapi sebenarnya jauh. So saya nak tahu sama ada suara saya clear ataupun tidak. Komen sikit tuan-puan sekalian yang sedang menonton secara live sebelum kita mulakan, supaya saya tenang nak memulakan, supaya tidak timbul isu tak dengar apa yang saya sampaikan insya-Allah. Dengar ke? Okey, baik, terima kasih Puan Azita Syari. Saya rasa ni daripada Kelang ni insya-Allah. Terima kasih kerana sudi respon. Okey, alhamdulillah. So bila ada seorang dah boleh komen clear tu, saya boleh tenang untuk memulakan insya-Allah. Baik tuan-puan sekalian, saya target malam ini perjumpaan kita ringkas saja. Perkongsian kita ringkas sangat-sangat, tetapi saya rasa sangat bertepatan. Saya pun tidak menyangka perkongsian yang saya duk study daripada hari ke hari ni, saya tak tahu pula dia seolah-olah macam menepati situasi kita dekat Malaysia pada saat ini. Petang tadi pada pukul 4 petang, kita telah mendengar orang kata apa benda, makluman terbaru mengenai sama ada PKP ini dilanjutkan ataupun tidak. Maka kita sudah tahu jawapannya tuan-puan sekalian. PKP ditambahkan lagi 2 minggu, menjadikan kita akan tamat PKP insya-Allah pada 28 April. Jadi tuan-puan sekalian, bertambah lagi tempoh kita akan duduk di rumah, stay at home, dan bertambah lagi orang kata apa benda, masa kita untuk di rumah untuk sama-sama kita manfaatkan sebaik mungkin. Dan tuan-puan sekalian, barangkali ada yang berfikir bahawasanya bila ditambahkan lagi masa PKP ini, mungkin mereka berfikir bahawasanya sudah tamat ataupun sudah habislah diri mereka sendiri, seolah-olah macam dah tidak ada harapan lagi. Mungkin barangkali ada orang yang sedang berfikir bagaimana dengan rezeki mereka, macam mana mereka nak bangun daripada kegagalan. Mungkin mereka lepas start PKP je, mungkin ada ramai yang diuji dengan masalah ekonomi dan sebagainya. Tapi tuan-puan sekalian, bagi saya dia bergantung dengan kepada cara kita melihat. Tadi sebelum saya start live ni tuan-puan sekalian, saya scroll Facebook, adalah sekejap tadi terscroll Facebook. Ada seorang daripada sahabat saya di Facebook ni, dia ada kongsikan tentang ada satu gambar mengenai ada seorang yang sedang
berada dalam penjara. Tapi penjara tu digambarkan dalam lukisan tu dia ada, orang kata apa, ada tingkap. So ada orang, dia ada 2 orang banduan kat dalam penjara tu, tapi bila mana mereka sedang melukis, sebab 2 orang banduan dalam penjara tu, mereka dua-dua tengah melukis. Tapi kita dapati ada banduan yang pertama, bila mana dia melukis, dia hanya lukis jeruji-jeruji besi di penjara tu. Maksudnya bila diberikan selai kertas dan dia diminta untuk melukis sesuatu, mereka melukis, yang banduan pertama tu lukis apa tuan-puan sekalian? Dia lukis jeruji-jeruji besi. Sebab dia cuma nampak benda yang dekat dalam waktu dia tengah terpenjara dekat situ. Tapi orang yang kedua, tuan-puan sekalian, banduan yang kedua, dia berbeza. Dia bermanfaatkan apa ruang yang ada, meskipun dalam gambar tu tingkap tu kecil, tapi dengan tingkap yang kecil tu dimanfaatkan, dia lihat keluar dan dia mampu untuk memuntahkan perlihatannya dalam lukisannya. Orang yang pertama, banduan yang pertama dia lukis apa? Jeruji besi. Tapi banduan yang kedua, Masya Allah tuan-puan sekalian, kerana saya tak tahu saya boleh kongsi ke tidak, tak tahu macam mana nak kongsi gambar tu. Banduan kedua dia lukis tentang ada gambar pokok-pokok yang dia nampak daripada tingkap yang kecil dekat sel dia tu. Jadi nak kata tuan-puan sekalian, kita semua diuji dengan kita kena duduk dekat rumah dalam tempoh yang mungkin ditambah lagi 2 minggu. Tak tahu sampai bila akan berlarutan. Mudah-mudahan 2 minggu ini adalah yang terakhir. Nak kata tuan-puan sekalian, kita semua berada dalam satu peraturan, kita kena duduk dekat dalam rumah. Tapi dia bergantung pada diri kita, macam mana kita nak manfaatkan masa yang diberikan oleh Allah duduk kat rumah ni untuk kita melihat keindahan. Ada orang yang dia nampak benda itu sekadar kurungan, yang mereka tidak boleh bergerak ke mana-mana. Tetapi tuan-puan sekalian, ada orang yang kalau diberikan petunjuk oleh Allah, dia akan nampak keindahan di sebalik terkurungnya mereka dekat sini, terkurungnya mereka dekat dalam rumah tu. Dia sama macam Nabi Yusuf AS, tuan-puan sekalian. Nabi Yusuf AS, mungkin orang nampak masuk dalam penjara ni adalah benda yang boleh memenjarakan jiwa, memenjarakan mindset dan sebagainya. Tapi tidak pada Nabi Yusuf. Masuk dalam penjara itu juga tuan-puan sekalian menjadi asbab ada orang yang mampu didakwahkan. Sebab itu kalau kita baca surah Yusuf, kita akan tengok babak Nabi Yusuf berdakwah kepada 2 orang banduan kat dalam penjara itu. Jadi nak kata tuan-puan sekalian, how we see something determine what will we get. Macam mana kita melihat sesuatu menentukan apa yang kita akan dapat. Baik tuan-puan sekalian, kebetulan topik yang saya nak kupas hari ini ada kaitan dengan kita yang ditambahkan lagi tempoh PKP tu. Maka apakah perkaitan? Topik pada malam ini kita nak bincang tentang 2 perumpamaan. 2 perumpamaan yang Allah rakamkan dalam surah An-Nur. So kalau anda boleh tengok description saya ada cerita pasal saya ada maklumkan dekat deskripsi itu bahawasanya ayat perbincangan kita pada malam ini berkisar tentang 2 ayat daripada surah An-Nur, iaitu ayat yang ke-39 sampai 40. So kalau masing-masing tuan-puan sekalian sedang menonton pada malam ini yang sedang ada Quran, boleh buka surah An-Nur, dan buka pada ayat ke-39. Okey, ayat ke-39. Okey, kalau kita buka ayat 39 tuan-puan sekalian, dah buka ke semuanya? Okey, kalau kita buka ayat 39 tuan-puan sekalian, maka kita akan jumpa ayat 39 berbunyi A'udzubillahi minasyaitonirrajim, yang itu juga ayat yang saya bacakan di awal permulaan saya punya slot tadi, iaitu ayat yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَالَّذِينَ كَفَرُوا أَعْمَالُهُمْ كَسَرَابٍ بِقِيعَةٍ يَحْسَبُهُ الظَّمْآنُ مَاءً حَتَّى إِذَا جَاءَهُ لَمْ يَجِدْهُ شَيْئًا وَوَجَدَ اللَّهَ عِنْدَهُ فَوَفَّاهُ حِسَابَهُ وَاللَّهُ سَرِيعُ الْحِسَابِ. Maka itu ayat ke-39. Ayat 40 selepasnya, أَوْ كَظُلُمَاتٍ فِي الْبَحْرِ لُجِّيٍّ يغشاه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. Sadaqallahul Azim. So mudah kata tuan-puan sekalian, kita akan berbincang sekitar 2 ayat ini. Nampak macam panjang, tapi insya-Allah saya akan mudahkan kefahaman kita semua pada malam ini untuk melihat 2 ayat ini, dan mungkin akan dapat sama-sama kita tadabburkan dengan situasi kita yang ditambahkan 2 minggu PKP ini. Insya-Allah tuan-puan sekalian. Jadi tuan-puan sekalian, okey. Basically apa yang kita akan baca daripada 2 ayat daripada surah An-Nur ini, maka basically adalah dua ayat ini sedang membicarakan tentang al-amthal. Ma makna al-amthal? Al-amthal ini adalah perumpamaan.
Dia macam kalau orang Melayu kita ni pun selalu juga, kita ni sinonim dengan bahasa yang sangat-sangat indah. Maka kita pun ada perumpamaan tersendiri, ada peribahasa tersendiri. Bagai au dengan tebing, yang dikatakan bagai itu, bagai isi dengan kuku, apa lagi, bagai au dengan tebing, apa lagi, bagai anjing dengan kucing. Yang dikatakan bagai-bagai itulah, yang itu dikatakan perumpamaan. Dan so goes to Quran. Sama juga seperti mana Quran. Dalam Quran Allah juga ada menggunakan perumpamaan. Dia sama je konsep tuan-tuan sekalian. Orang Melayu kita guna perumpamaan, tujuannya apa? Tujuannya untuk memudahkan kefahaman. Kadang-kadang bila kita tengok macam orang suka bergaduh, maka bila kita umpamakan seperti anjing dan kucing, maka mudah sikit orang nak faham, oh macam tu cara gaduhnya. Tapi tuan-tuan sekalian, begitu juga Quran, bila Allah nak menyampaikan sesuatu isi yang penting dan perkara tersebut perlu difahami oleh semua muslimin dan muslimat, semua manusia, maka tuan-tuan sekalian, maka Allah mendatangkan perumpamaan dengan hajat, dengan tujuan untuk memudahkan kefahaman. Bukan nak kata direct itu mungkin orang tak susah, bukan kata direct tu susah orang nak faham, tapi nak kata dengan perumpamaan ni mungkin dia lebih dekat, supaya dia boleh perhatikan dekat keadaan sekeliling apa yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan sekalian, apakah perumpamaan yang Allah nak sampaikan dalam ayat 39-40 ni? Dia perumpamaan tentang, Allah sebut dalam ayat 39, walladzina kafaru a'maluhum. So ayat 39 ni Allah sedang mengumpamakan amal-amal orang-orang yang kufur ingkar kepada Allah. Walladzina kafaru a'maluhum. Allah sedang memberitahu kepada kita tentang amal-amal orang-orang kafir. So Allah umpamakan amal-amal orang kafir ni seperti apa? Kasarabim biqi'atin yahsabuhu az-zam'anu ma'an. Allah kata seperti kasarab. Sarab ini adalah maksudnya fata morgana, ataupun orang kata bayang-bayang. Sarab ini juga maksudnya bayang-bayang ataupun fata morgana. Di mana tuan-puan sekalian? Biqi'atin, di tanah datar, ataupun qi'ah ini, qa' ini maksudnya padang pasir. So saya ringkaskan balik perumpamaan amalan ataupun amal-amal orang kafir adalah seperti mana fata morgana ataupun bayang-bayang, biqi'atin, dekat tengah-tengah padang pasir. Dan tuan-puan sekalian, dikatakan seolah-olah mereka dekat tengah-tengah padang pasir melihat fata morgana. Yahsabuhu, waktu dekat tengah-tengah padang pasir ni tuan-puan sekalian, dikatakan oleh Allah mereka ini yahsabuhu zam'an, mereka merasa tersangat-sangat dahaga. So kalau anda jumpa perkataan zam'an kat situ, anda boleh bulatkan ataupun anda boleh catat dekat nota masing-masing. Perasan tak tuan-puan sekalian, kalau kita belajar bahasa Arab, kita akan dapati ada satu lagi perkataan yang maksudnya dahaga. Okey, biasa kalau kita jumpa, kalau kita gunakan dalam komunikasi bahasa Arab, lapa itu ju', lapa, jaw'a, lapa. Dan biasa kalau kita nak sebut dahaga dalam bahasa Arab, kita sebut atasha, ain ta shin. So kita akan kata atash, atash itu adalah dahaga. Tapi dalam surah An-Nur ayat 39 ini, bila Allah nak menggambarkan orang itu dahaga, Allah tidak sebut atash, tetapi Allah sebut az-zam'anu, zama'a. So tuan-puan sekalian, bukankah atash tu dahaga? Tapi kenapa dekat dalam ayat ni Allah tersebut yahsabuhul atshan? Kenapa disebut yahsabuhuz zam'an? Kenapa orang dahaga disebut dalam ayat dalam sebutan zam'an berbanding atasha? Sebab tuan-puan sekalian, bezanya adalah atasha ni adalah dahaga yang biasa-biasa, dahaga yang biasa-biasa. Tetapi tuan-puan sekalian, zam'an adalah dahaga yang syiddatil atash, dalam keadaan dahaga yang terlalu-lalu dahaga, terlampau-lampau dahaga, itu zam'an. Jadi Allah bagi tahu perumpamaan orang kafir ini adalah seperti mana, amal mereka ini adalah seperti mana, ada bayang-bayang, mereka dekat tengah-tengah padang pasir nampak bayang-bayang. Dan tuan-puan sekalian, waktu mereka dahaga tiba-tiba nampak fata morgana ni, mereka menyangka kan, macam biasalah tuan-puan sekalian, kalau dekat tengah-tengah padang pasir kita tengah terlalu dahaga, bukan sekadar atasya tapi zama'a, iaitu tersangat-sangat dahaga, fi syiddatil atash. Maka tuan-puan sekalian, bila nampak seolah-olah macam ada benda yang bergerak-gerak, sebab kalau kita buka Mafatihul Ghaib yang dikarang oleh Fakhruddin Ar-Razi, tuan-puan sekalian, yang menariknya adalah Fakhruddin Ar-Razi bila mana nak cerita apa itu sarab atau apa itu dikatakan sebagai apa? Sarab ni apa itu fata morgana? Dia kata adalah ma'ul jari
Fata Morgana ni ataupun bayang-bayang ni diistilahkan oleh Ar-Razi sebagai ma'ul jari, air yang sedang bergerak-gerak. Biasa tak tuan-puan sekalian, kalau kita naik kereta kan, kalau dalam situasi yang sangat panas, daripada kejauhan, mimba'i, daripada jauh tu kita nampak macam ada benda yang apa benda kan, kita kata Fata Morgana lah, tapi nampak tak macam berair-air. So begitu juga kata Ar-Razi, ma'ul jari, air yang sedang bergerak-gerak, berlari-lari, macam beralun-alun, maka kita nampak itulah yang dikatakan sebagai Fata Morgana. Dan begitu jugalah orang yang tersangat dahaga dekat tengah-tengah padang pasir, bila mana nampak macam seolah-olah gitu, mereka menyangkakan itu apa tuan-puan sekalian, sambungan ma'an. Dia menjangkakan dan sangkakan apa yang dilihat itu, yang bergerak-gerak itu adalah ma'an. Dia nampak itu air. Logik lah, orang dahaga pastinya dia tengah cari air. Tapi apa yang berlaku tuan-puan sekalian, hatta idza ja'ahu, bila mana dia sampai dekat tempat tu, bila dia pergi gerak dekat dengan tempat tu, bila makin dekat, bila sampai dekat tempat tu, idza ja'ahu, sampai dekat tempat tu, lam yajidhu syai'a. Apa yang disebutkan oleh Allah dalam ayat ini, tidak didapati apa-apa pun dekat sana. Daripada kejauhan, min ba'id, dia nampak macam ada benda yang bergerak-gerak dah. Tapi tuan-puan sekalian, bila mana dia pergi dekat, apa yang dapati adalah tidak ada apa-apa pun. Lam yajidhu syai'a, tidak didapati apa-apa pun. Tetapi apa yang Allah sebut pada ayat selepasnya, wa wajadallaha indahu fawaffahu hisabah wallahu sari'ul hisab. Yang didapati bila dia sampai dekat tempat tu adalah Allah mendapatkan di sisinya dan mencukupkan perhitungannya, dan Allah sangat cepat perhitungannya. Seolah-olah Allah beritahu Allah sedang mendatangkan nasib kepada dia. Mudah kata, saya ringkaskan balik, dia ni dekat tengah-tengah padang pasir, nampak macam ada benda-benda yang beralun-alun, bergerak-gerak macam bayangan kat depan tu. Bila dia pergi dekat, disangkakan air. Tapi bila dia pergi dekat, apa yang berlaku, tidak didapati apa-apa. Dan cuma hanya yang dia dapat adalah Allah sedang melengkapkan nasibnya. Baik, sepintah lalu kita tak tahu apa yang sedang dimaksudkan tentang ayat ni, apa yang Allah nak sampaikan daripada perumpamaan ini. Tapi tuan-puan sekalian, dia memang susah nak faham kalau anda baca cuma ayat 39. Tapi kalau anda baca ayat 40 sekali, baru anda akan faham tentang apa yang disampaikan. Okey, baik. Saya tak nak cerita lagi apa tadabburnya. Kita pergi ayat 40 dulu. Walaupun perjalanan nampak panjang tuan-puan sekalian, tapi bila anda baca dua ayat ni, baru anda akan nampak signifikan perumpamaan ini. Sebab Allah datangkan dua ni dalam keadaan dia tahu aman sekali. Dia datang dalam keadaan berkembar. Tak boleh nak sekadar baca ayat 39 tapi tak baca ayat 40. Dia kena baca kembar dua perumpamaan ini. Okey, baik. Tak apa, saya cepatkan sikit sebab saya target 30 minit je malam ni. Baik, tuan-puan sekalian, ayat 40 ringkasannya, anda boleh baca nas tu sendiri. Tuan-puan sekalian, ayat 40 lebih kurang macam ni. Allah sebut ataupun tadi Allah kata perumpamaan amalan orang-orang kafir ni adalah seperti mana bayang-bayang kat tengah padang pasir, bila dekat tak jumpa apa-apa. Tapi Allah kata Allah datangkan satu lagi bentuk perumpamaan. Sebab itu ayat 40 dimulakan dengan So mudah kata Allah sedang bagi dua choice, yang mana yang memudahkan untuk kamu faham. Tapi by the end, kedua-dua ini akan melengkapkan kefahaman kita. So ayat 40 Allah bagi tahu kazulumatin fil bahri lujji. So tadi cerita pasal bayang-bayang. Dan tuan-puan sekalian, when we apa benda, saya try nak cakap Inggeris tapi tiba-tiba tak ingat pula word tu. Bila kita nak bercerita tentang bayang-bayang, Fata Morgana, boleh tak saya nak anda komen sikit kat bawah tu, biasanya bayang-bayang, Fata Morgana ni kita akan nampak pada waktu siang ke pada waktu malam ya? Biasanya Fata Morgana, kalau kita tengok yelah, bayang-bayang ni berlaku pada waktu siang ke waktu malam? Tuan-puan sekalian, cuba komen sikit yang sedang menonton. Ramai ni sedang menonton ni. Cuba cerita sikit ataupun cuba komen sikit. Biasanya bayang-bayang ataupun kita nampak Fata Morgana ni biasanya waktu siang ke waktu gelap? Waktu cerah ke waktu gelap? Cuba komen sikit. Saja je nak komunikasi dengan tuan-puan sekalian. Rindu tuan-puan sekalian, rindu sangat-sangat nak dapatkan komunikasi dengan tuan-puan semua. Okey, komen sikit. Biasanya yes, absolutely, tengah terik siang kan, biasanya Fata Morgana ini akan dirasai ataupun akan dilihat tengah terik lah. Tak boleh kita kata waktu malam nampak Fata Morgana tu pelik. Dia biasanya pada tengah terik, panas terik itu barulah kita akan nampak Fata Morgana ini. Tapi tuan-puan sekalian, itu yang disampaikan pada ayat 39. Tapi kalau kita tengok ayat 40,
tak ke macam vice versa daripada apa yang Allah sebut pada ayat 39? Cuba tengok. Tadi Allah sedang bercerita perumpamaan pada waktu siang. Kan nampak tak? So cerah. Tapi sekarang ayat 40 Allah bawa benda yang lain, iaitu ada Puan Syima Arif, waktu malam bayang lampu lain cerita lah. Okay? Tapi nak katanya yang nature tu, Okey, baik. 40 tu puan sekalian, dia macam vice versa kepada ayat ke-39. Kalau baca ayat 40, kita akan nampak Allah sebut kazulumatin fil bahril lujji yaghshahu mawjun min fawqihi sahab. So apa yang Allah sebutkan kat sini puan sekalian? Tadi Allah sebut dari sudut waktu cerah, mereka sangkakan nampak macam air, tapi bila pergi dekat bukan air, tetapi ternyata tak ada apa-apa pun. Tapi sekarang Allah umpamakan pula seperti gelap gelita. Nampak tak vice versa? So seperti gelap gelita. So gelap gelita yang digambarkan macam mana mereka gelap tu? Allah kata seperti seolah-olah seorang manusia yang berada dekat dalam laut. Fi bahri bukan fi bahri, dekat dalam laut. Lujji ni maksudnya laut yang dalam. Fi bahri lujji, dia berada dekat laut yang dalam. So anda bayangkan, memanglah kalau kita bayangkan kita dalam laut kita akan lemah. Tapi just imagine orang itu dekat dalam laut yang dalam. Tapi apa yang berlaku? Yaghshahu mawjun min fawqihi. So bukan sekadar mereka ada dekat dalam laut yang dalam, tapi mereka ini dihempap dengan lapisan-lapisan ombak. So dia manusia dekat dalam laut yang dalam. So di atasnya dilapis-lapis dengan ombak. So sebab tu disebut yaghshahu. So bukan sekadar didatangkan daripada atas saja, ja'ahu, tetapi Allah kata yaghshahu, meliputinya mawjun min fawqihi. Atas ke atas akan ditutup mereka, diliput mereka dengan ombak. So min fawqihi, mawjun min fawqihi. So bukan sekali Allah sebut yaghshahu mawjun min fawqihi. Dua kali Allah sebut tuan-puan sekalian. Nak katanya dahlah dekat dalam laut. Sebab kalau anda tuan-puan sekalian pernah menyelam ke lautan dasar, kita semua tahu tuan-puan sekalian, makin ke bawah kita pergi, itu pun akan mendatangkan kegelapan kepada kita. Ini kan pula Allah menggambarkan apakah faktor kegelapan itu berlaku, sebab mawjun min fawqihi. Ombak dekat atasnya. So ombak ke atas tu sendiri telah menutupi mereka daripada mendapat cahaya. Tak cukup dengan ada ombak-ombak dekat atas yang menutup. Allah kata min fawqihi sahab. Allah kata dekat atasnya pula ada awan yang gelap gelita. So nak kata tuan-puan sekalian, tiga faktor yang telah menyebabkan kegelapan berlaku kepada manusia ni. Pertama, dia dekat lautan yang sangat-sangat dalam. Yang kedua tuan-puan sekalian, dia diliputi dengan ombak di atas ombak di atas ombak. Dan yang ketiga tuan-puan sekalian, dekat atas sana mungkin dia expect kalau pada waktu malam, okey, saya mungkin boleh dapat cahaya daripada cahaya bulan. Tapi ternyata tuan-puan sekalian, mereka dekat dalam lautan yang dasar, ombak di atas ombak dan tuan-puan sekalian, Allah jadikan pula ada sahab, ada awan yang tebal, yang hitam, yang menutupnya daripada cahaya bulan itu. So nampak tak gelap gelitanya keadaan manusia ni sekarang? So bukan gelap-gelap biasa ni, tapi gelap yang tersangat-sangat gelap. So nak kata tuan-puan sekalian, bila kita baca 39 dengan 40, perasan tak kita? 39 waktu cerah, 40 waktu gelap. Tapi kalau anda tengok persamaan dua ayat ini, apa yang anda akan dapati adalah ayat 39 dengan ayat 40 sedang berbicara orang yang buta. Perasan tak? Meskipun ayat ke-39 ini cerita pasal cerah, ayat 40 cerita pasal gelap, persamaan dua ayat ini adalah Allah sedang berbicara manusia yang sedang buta, in inverted comma. Kadang-kadang tuan-puan sekalian, kita sangkakan yang kita ni takkan dapat melihat bila mana kita ni berada dalam keadaan gelap. Tapi ternyata ayat 39 bagi tahu, meskipun kita mempunyai sources of light yang cukup, kita berada dekat siang hari, kita ni cerah tuan-puan sekalian, tetapi ternyata ayat 39 bagi tahu ada orang yang dalam keadaan cerah pun dia tersilap tengok. Tersilap tengok macam mana? Dia buta lah. Dia buta inverted comma. Dia tersilap tengok. Dia sangkakan ada air. Tu orang Kedah pula dah. Dia sangkakan ada air. Tapi bila dia pergi dekat, tak ada air. Nak kata tuan-puan sekalian, pandangan matanya tertipu. Dia buta walaupun dia cerah. Ini kan pula, kalau dah cerah pun boleh tersilap tengok.
tak possibility tu puan sekalian? Kalau dah cerah silap tengok, bila dah gelap lagilah akan berlaku kesilapan dalam penglihatan. So sebab itu tu puan sekalian, sebab tu saya kata kalau nak nampakkan dia punya coherence ataupun dia punya munasabat yang antara dua ayat ni, tak boleh baca 39 saja, 40 saja nak faham dua ayat ni. Kena baca dua ayat berkembang ni, baru kita akan faham perumpamaan ini. Okey, baik. So tuan-puan sekalian, okey, go back to ayat 39. So saya nak bagi tahu tentang ni je, pasal apa yang nak dikatakan pasal buta tu je. So sebab tu saya nak baca sampai ayat 39 dulu, tapi kena ayat 39-40 tu. So tapi kok mana pun tuan-puan sekalian kena syarah ayat 39 dulu. So tuan-puan sekalian, kalau menurut Fakhruddin Ar-Razi, tuan-puan sekalian, ayat 39 ni dia more on kepada, saya bacakan apa pendapat Fakhruddin Ar-Razi Okey, Ar-Razi mengatakan tuan-puan sekalian, okey, mana dia pendapat Ar-Razi ni tak jumpa pula Okey, baik. Ar-Razi mengatakan ayat ke-39 ini dia more on kepada sedang berbicara tentang amalan-amalan orang-orang yang kafir. Tetapi tuan-puan sekalian, bila pergi kepada ayat yang ke-40, kita akan dapati ayat ini sedang berbicara bukan lagi tentang amalan, tetapi dia more on kepada aqaid ataupun akidah. Saya bacakan apa yang disebut Zikril a'malihim wa annahum la yatahassaluna minha ala syai'in wal ayatu tsani fi dzikri aqaidihim fa innaha tushbihu zulumat. So nak kata kat dalam ayat ni, ayat 39, Allah sedang bagi tahu zikri a'malihim, Allah sedang berbicara tentang amal. Tapi ayat 40, Allah sedang zikri aqaidihim, Allah sedang berbicara tentang akidah. So boleh compare tak beza dua ayat ni? Ayat 39, Allah sedang umpamakan satu perumpamaan amalan-amalan orang kafir. Tapi ayat 40, Allah bawa perumpamaan pasal akidah-akidah, keyakinan-keyakinan orang-orang kafir. So boleh nampak tak beza ayat 39 dengan ayat 40. So nak kata tuan-puan sekalian, bila didatangkan dua perumpamaan dengan subjek ataupun topik yang berbeza, poin dekat sini adalah Allah nak bagi tahu amal saja tak cukup, tetapi dia mesti dilengkapkan dengan akidah yang tepat. Dan tak boleh sekadar akidah tu tepat tapi amalan tak kena. Sebab mungkin ada orang nampak orang kafir ni dia sudah amalan semata-mata. Tapi kafir boleh jadi dalam keadaan mereka tersilap dalam mengukuhkan akidah mereka sendiri. So boleh jadi kafir dari sudut amalan dan boleh jadi kafir dari sudut akidah. Sebab itu dua perumpamaan ini didatangkan sebab tak cukup sekadar kita nak tahu tentang amal je yang boleh menentukan seorang itu jadi kafir. Tapi Allah kata akidah pun boleh menentukan seseorang itu boleh jadi kafir. Boleh faham tak tuan-tuan sekalian? Sebab tu 3940 dia tahu amal. Dia sekali. Sebab kalau anda baca 39 mungkin nampak amal je kot yang boleh menentukan orang tu jadi kafir. Tak. Allah kata ayat 40 bagi tahu no. Akidah pun, kepercayaan pun, pegangan pun boleh menentukan orang tu jadi kafir ataupun tidak. So boleh faham tuan-tuan sekalian setakat ni? Okey, baik, itu antara komentar daripada Mafatihul Ghaib Fakhruddin Ar-Razi. Dan tuan-tuan sekalian, disebutkan juga dekat dalam ayat ke 39 ini, bila Allah mengumpamakan amalan orang-orang kafir ni seperti fata morgana ataupun bayangan ini, maka tuan-puan sekalian kan ada ayat wa wajadallaha indahu fawaffahu hisabuhu tu kan bila mana dia sampai, dia dapati tak ada pun air yang disangkakan air tu, tapi yang didapati cuma adalah Allah hendak menyempurnakan nasibnya kan, fawaffahu hisabuhu, Allah sedang menyempurnakan nasibnya. So dekat sini digambarkan seolah-olah macam waktu dekat dunia, orang-orang kafir ni bila mana dia hidup, dia merasakan macam apa yang dia buat tu adalah benda yang tak salah. Benda yang dia buat tu dia tak salah. Seolah-olah bila mana dia hidup kat dunia ni, dia buat je apa yang dia nak dan dia rasakan apa yang dia buat tu dia tak salah. Sebab tuan-puan sekalian kena ingat syaitan dia kalau dia nak bisik, kalau dia nak jadikan kita ni jadi kufur, kadang-kadang antara benda yang dia boleh buat adalah dia akan zayyana a'maluhum. Dia akan menjadikan apa yang kita buat tu cantik dan indah depan mata kita. Sebab tu hati-hati tuan-puan sekalian, ayat 39 nak bagi tahu, kadang-kadang ada benda yang kita buat tu dan kita rasa macam kita seronok buat benda tu, tak semestinya benda itu selari dengan apa yang agama suruh, apa yang agama gariskan. Sebab ada barangkali benda tu tak kena, benda tu salah di sisi agama, tetapi syaitan telah perindahkan dekat mata kita, menjadikan kita rasa apa yang kita buat tu tak salah. Sebab tuan-puan sekalian saya macam ni
saya nak kata macam mana seorang remaja saya pernah, tak apalah, saya harap dia mungkin tengok video ni, tapi tak apalah tuan-puan sekalian, saya kongsikan. Okey, baik. Ada seorang ni pernah jumpa dengan saya. Dia kata apa? Dia masuk satu bisnes. Okey, dia masuk satu bisnes. Dan bila mana dia buat bisnes tu tuan-puan sekalian, dia buat bisnes tu memang untung berlipat kali ganda. Okey, sebab alhamdulillah orang tu dah kembali dah. Anda jangan kata dia macam kekal lagi dekat dalam benda yang sedang dia terjebak ni. Tapi nak kata ni contoh saja. Dia join bisnes tuan-puan sekalian, tetapi apa yang berlaku adalah bila tengok bisnes tu dia kata, boleh generate income yang banyak ni, boleh buat macam-macam income ni. Tapi apa yang berlaku tuan-puan sekalian, dia sendiri meragui proses income tu di-generate macam mana. So dia sendiri ada syubhah dalam macam mana income tu digandakan ataupun keuntungan tu digandakan. Tapi tuan-puan sekalian, by the end dia dah nampak dah, bila dia pergi go deep pada bisnes tu, dia nampak ada masalah dalam bisnes ni. Memang tak kena dengan apa yang digaris pandukan oleh Islam. Lalu apa yang tuan-puan sekalian berlaku tuan-puan sekalian? Dia kata tak apalah, saya join, saya dapat income yang banyak pun tak apa, lepas ni saya boleh sedekah. So seolah-olah dia menidakkan perkara yang haram pada waktu itu. Lalu dia kata tak apa, kita boleh gunakan duit tu untuk banyak bersedekah. So ketahuilah tuan-puan sekalian, itulah juga antara bentuk syaitan sedang zayyana a'maluhum, sedang memperindahkan kita punya amalan-amalan tu. So sebab itulah tuan-puan sekalian ayat ni datang. Dia seolah-olah bila mana dia melakukan amal, dia target bila mana dia buat benda tu nampak macam baik dekat mata dia, nampak macam cantik dekat mata dia, dan dia expect bila tiba dekat akhirat nanti, dia merasakan okey, amalan ini pasti akan melayakkan aku masuk syurga. Tapi ternyata Allah kata kasarabin. Dia adalah bayang-bayang sahaja, dia adalah fata morgana sahaja. Dan bila mana tiba ke destinasi darul akhirah, Allah cuma akan menyempurnakan hisapnya. Dan ternyata amalan yang disangkakan cantik di awal itu bukanlah cantik pun. Sebaliknya syaitan telah memperindah,kan dekat matanya amal-amal yang tak elok tadi itu, menjadikan bila dia tiba jumpa dengan Allah, dia tak akan dapat kebaikan pun. Sebaliknya Allah menggantikan, melengkapkan hisapnya dengan memberikan memberikan balasan-balasan azab. Sebab itulah dalam tafsiran ni menyebut fataghayyara ma kana fihi min zanni naf'il azim la tayaqqun ad-dararil azim. So bila mana dia sampai dekat destinasi, dia sangkakan benda yang amal itu akan menyelamatkan dia dekat akhirat, tapi Allah kata no. Bila dia sampai dekat darul akhirah, Allah kata Allah ubah. Tadi dia buat prasangka dia akan selamat dekat akhirat dengan amalan yang dikatakan okey tadi tu. Tapi tuan-puan sekalian, bila tiba dekat destinasi, Allah kata fataghayyara ma kana fihi min az-zanni naf'il azim. So disangkakan dia akan dapat manfaat yang besar dengan amalan tadi, tapi Allah kata Allah tukar. Bila sampai kat destinasi itu, dia bertukar prasangka dia tukar sangkaannya, daripada dia kata aku akan dapat manfaat yang besar, tapi Allah kata no. Bila tiba kat destinasi itu, bertukar dia punya sangkaan itu kepada ila tayaqqun ad-dararil azim. Dia akan menjadi yakin bahawasanya dia tak akan lagi dapat an-naf'il azim, dia tak akan dapat lagi manfaat yang besar. Sebaliknya bila sampai kat destinasi itu, dia cuma akan yakin dia akan dapat ad-dararil azim, dia akan dapat mudarat yang besar. Sebab itulah tuan-puan sekalian, hati-hati dengan amal ni. Sebab amal orang kafir ni, kadang-kadang kita terfikirkan, kenapa dia tu masih buat lagi benda tu? Tak ke macam tak elok? So kalau kita, alhamdulillah, kalau Allah bagi kehidupan hati, kita boleh tengok, kita boleh beza, ini amalan yang tak bagus, so tak boleh buat amalan ni. Tapi tuan-puan sekalian, tak dapat dinafikan ada manusia yang telah digelapkan hatinya oleh Allah dan diperindahkan oleh syaitan segala amalan-amalan dia buat. Dia tidak lagi merasakan perbuatan-perbuatan yang dia buat tu salah. Bahkan dia boleh cari lagi kebaikan dalam kesalahan yang dia buat. Sebab itu tuan-puan sekalian, kita kena berpegang yang salah itu salah, yang benar itu benar. Dia tak boleh kita nak kata yang salah tu ada benar dia. Tak boleh. Sebab once kita jadi orang yang buat benda salah dan kita cuba cari kebenaran pada benda yang salah, ketahuilah itu tanda syaitan telah memperindahkan amalan dekat mata kita untuk melihat amalan yang buruk itu adalah baik di mata kita pada waktu itu. So bahaya tak apa sekalian penyakit ni. Sangat bahaya.
sangat bahaya. Sebab tu hati-hati dengan perumpamaan yang Allah bawa di dalam ayat ni tuan-puan sekalian, boleh Dan Allah kata wallahu sari'ul hisab, dalam keadaan dia mungkin dalam keadaan orang itu bila mana tiba ke akhirat, kan tadi kan dia sangka yang dia akan dapat an-naf'il azim, manfaat yang besar, tapi bila mana dia sampai dekat destinasi dekat darul akhirah tu, Allah kata no, ad-dararil azim yang kamu akan dapat, mudarat yang sangat besar. Tapi tuan-puan sekalian, beware. Kadang-kadang kita mungkin expect macam tu, tapi tiba-tiba kesudahannya berbeza. Kadang-kadang kita akan jadi tercengang ataupun termangu seketika dengan apa yang sedang berlaku dekat kita. Expectation tidak sama dengan reality. Tapi kadang-kadang bila kita dah jumpa realiti tu, kita akan jadi tercengang seketika. Tapi Allah kata no, bila tiba dekat darul akhirah, wallahu sari'ul hisab, Allah sangat cepat dalam perhitungan dia. Allah tak akan tangguh. So kalau itulah perhitungan dan perhitungan yang Allah akan buat, maka tuan-puan sekalian, Allah akan buat segera. Dia tak akan tangguh-tangguh lagi dah. So penyesalan tidak akan jadi satu benda yang boleh menangguhkan azab pada ketika itu. Tapi tuan-puan sekalian, bila kita masuk ayat ke-40, dia adalah orang kata apa, pelengkap dari pelengkap bagi perumpamaan dalam ayat 39. Sebab ayat 39 dia fokus pada amal, tapi ayat 40 dia fokus kepada i'tiqad, dia fokus kepada aqaid, kepada akidah, keyakinan dan pegangan. Sebab itu tuan-puan sekalian, kalau kita baca ayat 40 ni, kita akan tengok ada 3 jenis benda yang mendatangkan kegelapan kepada manusia itu kan. First sekali, baharin luji, lautan yang dalam. Yang kedua, maujun, iaitu ombak. Yang ketiga adalah sahab, awan yang tutup bulan supaya tak masuk ke dalam cahaya bulan tu tak masuk dalam laut. Tapi tuan-puan sekalian, saya bagi tahu apa signifikan yang Allah nak sampaikan daripada 3 jenis benda yang mendatangkan kegelapan pada manusia dekat dalam laut ni. Okey, baik. Saya ambil daripada Mafatihul Ghaib, Fakhruddin Ar-Razi. Dia mengatakan dalam ayat ini, yang pertama, bila Allah mendatangkan 3 jenis, ada 3 jenis tuan-puan sekalian, Allah rakamkan kat sini, ada thalathata anwa' minaz zulumat. Ada 3 jenis yang mendatangkan kegelapan kepada manusia itu. Yang pertama adalah zulmatul bahri, kan saya sebut tadi kan, kegelapan yang berpunca daripada laut tu tadi. Yang kedua adalah zulmatul amwaj, kegelapan yang berpunca daripada ombak tadi tu. Dan yang ketiga adalah zulmatus sahab, iaitu kegelapan yang datang daripada langit yang hitam, itu sahab. Dan tuan-puan sekalian, apa yang Allah nak sampaikan daripada 3 jenis kegelapan ini, maka Fakhruddin Ar-Razi mengatakan dalam kitabnya, zulumat yang Allah sampaikan daripada 3 ini merujuk kepada, yang pertama ni zulmatul bahar tadi, kegelapan laut ini merujuk kepada zulmatul i'tiqad, kegelapan yang berpunca daripada apa? Pegangan yang salah. Okay. So laut adalah dia refer signifikan kepada zulmatul i'tiqad, kegelapan yang datang daripada pegangan yang salah. Okay, itu adalah zulmatul bahar, kegelapan laut. Dia punya signifikan adalah zulmatul i'tiqad, iaitu kegelapan apa tadi? Pegangan. Yang kedua tuan-puan sekalian, zulmatul amwaj, kegelapan yang berpunca daripada ombak. So kegelapan yang berpunca daripada ombak ni tuan-puan sekalian, dia nak refer pada apa? Zulmatul qaul, kegelapan yang berpunca daripada kata-kata yang salah. Tadi i'tiqad. Yang kedua adalah zulmatul qaul, iaitu kegelapan yang berpunca daripada al-qaul, daripada kata-kata. Okey, 2 So ombak tadi simbolik kepada kata-kata. Yang ketiga adalah langit hitam tuan-puan sekalian. Langit hitam ni simbolik pada benda zulmatul amal. Zulmatul amal, iaitu langit hitam ni simbolik kepada kegelapan yang berpunca daripada amal yang salah. So saya ulang, laut adalah kegelapan yang merujuk kepada kegelapan pegangan. Ombak merujuk kepada kegelapan kata-kata. Langit hitam merujuk kepada kegelapan amal. So ini adalah pendapat Al-Hasan yang dirakamkan oleh Fakhruddin Ar-Razi. Adapun Ibnu Abbas radhiyallahu anhu tuan-puan sekalian, dia juga ada memberikan penafsiran tentang kenapa Allah guna 3 jenis ni, laut, ombak dengan langit hitam ni. Tapi Ibnu Abbas dia bawa pendapat yang lebih simple tetapi memudahkan kita untuk faham. So Ibnu Abbas mengatakan dengan 3 jenis gelap yang Allah sampaikan itu, dia merujuk kepada laut, merujuk kepada kegelapan qalbah, hati. Dan bila sebut ombak, merujuk kepada kegelapan basarah, penglihatan. Dan bila sebut tentang langit hitam as-sahab, dia merujuk kepada sam'ah, pendengaran. Okey, ini pendapat Ibn Abbas. Ibn Abbas mengatakan 3 jenis punca kegelapan itu merujuk kepada, kalau laut
Saya ulang hati. Kalau amwaj, ombak, merujuk kepada basarah, penglihatan. Dan sahab, langit hitam, merujuk kepada apa tuan-puan sekalian? Pendengaran. So nak kata tuan-puan sekalian, dalam ayat 40 ni, meskipun Allah nak highlightkan the big issue kat sini adalah i'tiqad, tapi i'tiqad, pegangan, akidah, dia sangat-sangat banyak ditentukan dengan apa yang Ibnu Abbas sebut. Dia ditentukan dengan apa yang hati kita cakap, apa yang kita lihat, dan apa yang kita dengar. Betul tak betul tuan-puan sekalian? Meskipun kita nampak dia sekadar pegangan dekat dalam hati, tapi pegangan kat dalam hati ni ditentukan daripada mana tuan-puan sekalian? Ditentukan daripada hati, dan ditentukan daripada apa yang kita lihat, dan ditentukan dengan apa yang kita dengar. Setuju tak setuju tuan-puan sekalian? Sebab tuan-puan sekalian, bukankah kita hari ini kita akan mudah percaya dengan benda yang kita dah tengok, kita akan mudah percaya benda yang kita dah dengar. Tapi tuan-puan sekalian, dengan apa yang Allah sebutkan dekat dalam ayat 3 jenis lapisan yang akan mengakibatkan kegelapan itu, maka tuan-puan sekalian, kita boleh fahamlah Allah sedang merujuk kepada hati kita, penglihatan kita, dan pendengaran kita. Maka tuan-puan sekalian, itu juga adalah tafsiran tentang 3 kegelapan itu. Tapi pendapat yang terakhir ni tuan-puan sekalian, yang ni lebih sentap sikit lebih sentak sikit, yang Allah nak sampaikan daripada ayat 40. So saya datangkan 3 pendapat tentang apa maksud dengan 3 jenis objek yang Allah ambil sebagai punca-punca kegelapan tadi. So ini pendapat ketiga. So anda dah jumpa 2 pendapat dah tadi, daripada Al-Hasan dengan Ibnu Abbas. So pendapat ketiga ni yang dirakamkan oleh Ar-Razi tuan-puan sekalian, dia mengatakan yang tiga jenis objek yang Allah kata punca kegelapan tadi merujuk kepada 3 jenis maksud. 3 maksud. Yang pertama adalah annal kafir la yadri. So Allah kata orang-orang kafir, dia yang pertama ni, so 3 jenis objek, 3 jenis maksud. Maksud yang pertama adalah sesungguhnya orang kafir itu la yadri, dia tak tahu, yang dia tak tahu. Yang dia tak tahu. So dikatakan orang-orang kafir ni dia tak berilmu, dia banyak benda-benda yang dia tak tahu. Dan yang kedua tuan-puan sekalian, la yadri annahu la yadri. Yang kedua adalah dia tak tahu yang dia tak tahu. Okay. So ada 3 objek kan. So ada 3 maksud yang ingin disampaikan daripada 3 objek yang mendatangkan punca kegelapan. So Allah nak bagi tahu antara punca yang telah menggelapkan seorang manusia ni adalah, pertama, dia tak tahu. Mudah kata dia tak ada ilmu yang boleh menyelamatkan diri dia. So dia tak tahu. Dia kurang ilmu, dia jahil. Dan yang kedua tuan-puan sekalian, lebih teruk daripada itu adalah dia tak tahu yang dia tak tahu. La yadri annahu la yadri. Dia tak tahu yang dia ni tak tahu, yang dia tak tahu yang dia ni jahil. Dan yang ketiga tuan-puan sekalian, wa ya'taqidu annahu yadri. Lebih teruk tuan-puan sekalian, dah lah yang pertama dia ni jahil, tak banyak ilmu. Yang kedua dia tak tahu yang dia jahil. Tapi yang ketiga lagi teruk, dia dah seorang dah pening sikit. Pertama dia tak tahu, dia tak banyak ilmu. Yang kedua adalah dia tak tahu yang dia tak tahu. Yang ketiga tuan-puan sekalian, dia ni jadi orang yang semua tahu. Ya'taqidu annahu yadri. Dia jadi orang yang yakin dan berpegang bahawasanya dia tahu semua benda, padahal dia tak tahu. Dan dia tak tahu yang dia tak tahu, tapi dia declare dia tahu. So gitulah tuan-puan sekalian. So nak kata tuan-puan sekalian, hari ni ada tak orang yang berpegang dengan i'tiqad, dengan pegangan sebegini? Dia tak tahu banyak benda, dan dia tak tahu pun dia tak tahu banyak benda, tapi dia cakap dekat orang yang dia tahu. Dia cakap kat orang yang dia tahu. So orang-orang sebegini tuan-puan sekalian juga disebut oleh Allah berpotensi besar. Tadi cerita pasal amal ayat 39, tapi ayat 40, orang-orang ini berpotensi besar untuk kufur dan disuruh pegangan. Sebab benda yang kita rasa, benda yang kita tengok, benda yang kita dengar akan berbentuk pegangan. Tapi tuan-puan sekalian, ketahuilah, kalau kita tak tahu, kita kena make something untuk jadi orang yang tahu. Dan lebih malang, kita minta pada Allah, jangan Allah takdirkan kita ni jadi tak tahu yang kita ni tak tahu. Dan mohon juga pada Allah, jangan jadikan kita orang yang meskipun tak tahu, dan meskipun tak tahu yang kita tak tahu, minta Allah jauhkan kita daripada kita ni jadi orang yang tahu semua benda. Tahu semua benda. So tuan-puan sekalian, dia macam dia tak tahu tapi dia kata dia tahu. So hati-hati tuan-puan sekalian. Ini juga berkaitan dengan pegangan. Okey, baik, kita nak habiskan dah tuan-puan sekalian. So tuan-puan sekalian, penutup ayat ke-40 ini Allah bagi tahu dalam ayat ini, kejap Okey. Gelap gulita sebahagiannya di atas yang sebahagian yang lain apabila dia mengeluarkan
tangannya. So dekat sini Allah bagi tahu, nak kata gelapnya, level gelapnya Allah kata akhraja yadahu, bila mana dia keluarkan tangannya, tangannya tuan-puan sekalian, lam yakad yaraha, dia hampir-hampir tak boleh nak tengok tangan dia. So tuan-puan sekalian, dekat sini sangat-sangat menarik tafsiran yang dibawa oleh Ibnu Kathir. Tuan-puan sekalian, lam yakad yaraha ni tuan-puan sekalian, saya tak tahu terjemahan Quran anda apa, tetapi kalau Ibnu Kathir dia sangat-sangat menitik beratkan konsep yang betul yang disampaikan dalam ayat ini. Sebab lam yakad ini, lam yakad yaraha ni bukan bermaksud bila dia angkat tangan tu dia tak nampak langsung tangan, tapi dikatakan level kegelapan pada waktu ini adalah lam yakad yaraha, dia hampir-hampir tak boleh lihat. Mudah kata tuan-puan sekalian, Ibnu Kathir nak sampaikan dia boleh nampak tetapi hampir-hampir tak nampak. Anda faham tak? Dia bukan tak nampak terus, bukan tak nampak terus, tapi dia hampir-hampir tak nampak tangan dia. Sepatutnya tuan-puan sekalian tengok sepatutnya dengan 3 lapisan kegelapan yang telah berlaku kepada seorang manusia, menjadikan, boleh kata tuan-puan sekalian, sepatutnya nak tengok tangan sendiri, dan dia boleh dikatakan memang tak akan nampak terus, tak akan nampak langsung. Tapi ironinya ayat ini, walaupun didatangkan 3 jenis lapisan yang mentakdirkan kegelapan, apa yang berlaku adalah tuan-puan sekalian, Allah cuma sebut bukan tak nampak terus, tapi Allah kata hampir-hampir tak nampak. So apa yang saya nak sampaikan sini tuan-puan sekalian? Bukan ke Ustaz tadi, Ustaz kata dia dah disekat dengan semua cahaya. Tetapi kenapa dalam kegelapan sebegini, dalam keadaan 3 jenis lapisan kegelapan, Allah sebut dan Ibnu Kathir pun mendatangkan mereka hampir tak nampak. So tuan-puan sekalian, seolah-olah macam Allah nak mengisyaratkan ada cahaya yang berbaki. Meskipun cahaya yang eksternal, yang luaran itu telah ditutup semua cahaya, tapi seolah-olah bila Allah sebut mereka hampir-hampir tidak nampak tangan, bermaksud dia still boleh nampak, bukan tak nampak total, hampir-hampir tak nampak, seolah-olah macam ada cahaya yang berbaki. So tuan-puan sekalian, dari mana datang cahaya yang berbaki itu tuan-puan sekalian? Tengok ayat situ sampai habis. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Barang siapa yang tidak Allah jadikan baginya cahaya, maka tidak ada baginya cahaya. Mudah kata tuan-puan sekalian, Allah sedang bagi tahu the owner of the nur is Allah. Empunya cahaya itu adalah Allah. Meskipun kita menyangkakan cahaya itu berpunca daripada ada riak sinaran panas matahari, saat kita menyangkakan cahaya itu mungkin berpunca daripada sinaran bulan, tapi Allah kata walaupun ditutup berlapis-lapis benda yang boleh mendatangkan kegelapan, ada lautan dalam, ada ombak yang berlapis-lapis, ada langit hitam yang menutup bulan, maka Allah nak bagi tahu tuan-puan sekalian, benda itu tidak akan boleh mengekang. Kalau aku nak bagi cahaya kat manusia itu, dia akan dapat juga cahaya. Nak kata tuan-puan sekalian, segelap-gelap keadaan yang sedang berlaku ini, bila Allah berkehendak nak campak cahaya kat orang tu, maka dia akan dapat cahaya itu. Sebab itu dia kata lam yakad yaraha, dia hampir-hampir tak boleh lihat. Mudah kata dia boleh nampak lagi. Nak kata mana cahaya datang? Dan keadaan tadi semua cahaya dan ditutup. Mana cahaya datang? Nak kata tuan-puan sekalian, cahaya itu datang daripada cahaya yang Allah perkenankan untuk orang itu dapat. So tuan-puan sekalian, inilah gambaran tentang ayat ke-40. Dalam keadaan gelap gelita, tapi Allah kata cahaya akan ada kalau aku berkehendakkan untuk orang itu dapat cahaya. Baik tuan-puan sekalian, saya nak bagi tahu apa tadabburnya dan apa kaitan dengan kita yang sedang berada dalam tempoh pelanjutan PKP lagi 2 minggu ni. Baik, kadang-kadang tuan-puan sekalian, kita merasakan dengan bila hidup kita dikekang dengan banyak benda, kita disekat dengan banyak benda. Saya boleh katakan macam ni lah tuan-puan sekalian. Saya kebetulan hari ni malam ni terfikir nak buat modul sikit sebagai penutup kuliah saya pada malam ni. Ini tadabbur ayat ke-39 dan 40 insya-Allah. Okey, baik. So nak kata siang pun boleh jadi buta, nak kata malam pun jadi buta, tapi cerita ayat 40 ni ada kaitan dengan analogi saya nak buat ni. Ibaratnya macam botol kosong ni tuan-puan sekalian. Ini adalah kita. Saya ambil apa yang nak kata tuan-puan sekalian, nak kata apa saya ambil apa yang disampaikan ini daripada saya punya sahabat, guru saya, iaitu saudara Faizul Ikhwan, Tuan Faizul Ikhwan, Faizul Ikhwan. Dia ada
buat satu analogi lah tentang kehidupan kita sekarang dalam tempoh PKP ni. Ibaratnya macam ini, kita tuan-puan sekalian, pensel ni adalah kita sebelum PKP tuan-puan sekalian, kita boleh bergerak ke mana-mana saja, menentukan kehidupan kita, generate some income. So ini adalah kita. Dan tuan-puan sekalian, bila PKP diumumkan tuan-puan sekalian, kita seolah-olah berada dekat dalam tu. Kita berada dekat dalam botol ni. So nak kata tuan-puan sekalian, kita ditutup, kita disekat. Tadi tuan-puan sekalian Allah bagi tahu kan, bila dah manusia tu dekat dalam laut, ditutup pula dengan ombak-ombak yang sangat dahsyat, ditambah pula dengan ada awan hitam yang menutup cahaya tu. Bermaksud mereka dah disekat dengan semua sumber cahaya. Macam kita tuan-puan sekalian, kita lah disekat dengan PKP, tak boleh nak bergerak ke mana-mana. Tapi itulah benda yang kita kena taat tuan-puan sekalian. Tapi tuan-puan sekalian, kalau saya tanya kepada tuan-puan sekalian yang sedang menonton video saat ini, anda rasa kalau saya nak keluarkan pensel ni, kita ni, daripada sekatan ini, what is the best way untuk kita keluarkan diri daripada sekatan ini? Pastinya tuan-puan sekalian, kita kata untuk yang mudah, kita langgak, kita terbalik je lah. So kita boleh keluarkan pensel ni. Tapi tuan-puan sekalian, ternyata itu adalah benda yang bercanggah. Sebab kita boleh ke lawan perintah kerajaan? Tak boleh. So nak kata kalau Allah yang takdirkan benda tu, kita tak payah lawan. So nak kata the rules is that. Peraturan adalah peraturan, kita kena still ikut. Tapi tuan-puan sekalian, what is the best way untuk keluarkan diri daripada benda tu? Sebab kita mungkin kata, masa depan saya dah gelap dengan semua jenis sekatan ni Ustaz, saya tak boleh nak pergi mana-mana dah, saya dah ditutup dengan berbanyak-banyak sekatan, semua jenis sekatan telah berlaku dekat saya. So saya nak boleh buat apa tuan-puan sekalian? Apa yang saya boleh buat Ustaz? Maka tuan-puan sekalian, kan Allah bagi tahu, walaupun semua jenis sekatan berlaku, semua jenis sekatan terhadap cahaya itu berlaku, 3 jenis lapisan kegelapan berlaku, dia still boleh keluar, dia still boleh nampak kalau Allah berkehendakkan cahaya itu datang kepada dia. Maka tuan-puan sekalian, ini penutup So bukankah tuan-puan sekalian ayat ke-8 surah At-Taghabun, Allah kata, apakah cara untuk mengundang cahaya Allah di saat kita kegelapan? Kita disekat ni, semua jenis layer dah ada ni, sekatan berbagai-bagai, kegelapan bermacam-macam. Tapi tuan-puan sekalian, apa cara untuk keluar daripada kegelapan ini? Allah bagi tahu dalam ayat 8 surah At-Taghabun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fa'aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Allah kata apa tuan-puan sekalian? Cara untuk kita keluar, cara kita nak dapatkan cahaya walaupun kita disekat dengan keadaan begitu rupa, berbagai banyak jenis lapisan yang telah menyebabkan semua sumber cahaya telah disekat, maka Allah kata ada satu cara, iaitu aminu billahi wa rasuli, berimanlah kepada Allah dan Rasulnya. Dan daripada mana pun cahaya itu datang, wan nuril ladzi anzalna, Allah kata, dan cahaya daripada apa yang kami turunkan. So dekat sini tafsirannya adalah cahaya itu adalah Al-Quran. So Allah kata Al-Quran. Dan bukankah tuan-puan sekalian Allah bagi tahu dalam suratul Baqarah ayat yang kedua ke tak silap saya, Allah sebut dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin syahrul ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan linnas. Bukankah saat kita nak mencari jalan keluar ni, kita perlukan petunjuk macam mana nak keluar tuan-puan sekalian? Maka Allah bagi tahu cahaya ini berpunca daripada Al-Quran. Dan Al-Quran ni apa benda? Hudan lil muttaqin, petunjuk. Dan Allah kata hudan linnas, syahrul ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan linnas. Dia adalah petunjuk bagi manusia. Maka tuan-puan sekalian, ambil petunjuk yang menjadi cahaya kat kita tuan-puan sekalian. Dan satu lagi tuan-puan sekalian, dalam ayat-ayat lain kita akan tengok banyak Allah umpamakan hidayah ni. Sebab saya kata tadi Al-Quran adalah petunjuk, tapi ada ayat lain Allah umpamakan petunjuk dalam Quran ini adalah diumpamakan seperti air. So tuan-puan sekalian, tadi kan saya kata macam mana kita nak keluarkan pensel ni kan. So kita perlukan cahaya. Cahaya itu apa? Al-Quran. Al-Quran itu apa? Petunjuk. Dan petunjuk banyak diumpamakan oleh Allah dalam Quran adalah ibarat air. Maka tuan-puan sekalian nak tahu tak macam nak keluarkan diri daripada pen ni, daripada botol ni? So the best way is like this. Yang ni eksperimen sikit lah saja nak buat, sebab lama dah tak jumpa tuan-puan sekalian. Okay. So saya kata tadi, kalau kita nak terbalikkan botol ni, maka dia akan jadi macam kita melanggar peraturan tu kan. Mana boleh kita lawan PKP tuan-puan sekalian. Tapi ada best way untuk keluarkan diri daripada benda tu. So dengan cara macam mana? Get back to the Quran. Dan Quran akan bagi petunjuk. Dan petunjuk diumpamakan seperti air. Dalam Quran banyak Allah umpamakan petunjuk. Petunjuk itu adalah ibarat air. Tengok ayat tuan-puan sekalian.
anda cari Quran dengan banyak, Quran akan bagi petunjuk. Tengok anda dekat dalam ni, anda disekat semua benda. Dan Allah kata, meskipun banyak sekatan yang akan memberikan anda kegelapan, tapi dengan air ataupun sekalian petunjuk Al-Quran, anda tengok apa yang berlaku. Harap-harap jadi ya. Tadi saya buat jadi. Bila kita ambil Quran, baca Quran ataupun sekalian banyak-banyak, kita faham Quran banyak-banyak, Allah akan bagi kita petunjuk. Maka tuan-puan sekalian, apa yang berlaku adalah daripada kita ni tenggelam ke dasar, apa yang berlaku bila kita tuang lagi air, petunjuk itu datang. Ternyata akhirnya kita boleh keluar daripada apa yang Allah apa yang ditakdirkan sekatan-sekatan itu tadi, tuan-puan sekalian. Maka inilah gambaran bila Allah pasal hidup kita ni ada kegelapan, tetapi tuan-puan sekalian ingat, kegelapan ini adalah benda yang memang Allah takdirkan. Mungkin kadang-kadang syaitan akan menguji kita dengan kegelapan-kegelapan ini. Tapi tuan-puan sekalian, always remember, Allah sentiasa akan ada berikan kita cahaya kalau Allah berkehendakkan cahaya itu. Dan Allah bagi tips how to invite that nur. Macam mana kita nak jemput cahaya itu datang. Maka Allah kata, berimanlah kepada Allah dan Rasulnya, dan kembalilah kepada wan nuril lazi anzalna. At-Taghabun ayat 8 dan cahaya yang diturunkan daripada kami, iaitu Al-Quranul Karim. Saya buat dia punya efek tu sekali lagi. An-Nur adalah Al-Quran. Al-Quran itu adalah petunjuk. Dan banyak Allah umpamakan dalam Quran, petunjuk ini ibarat air. So sama juga macam kita tuan-puan sekalian tadi, kita masuk dalam PKP, kita disekat. Macam tadilah, sekatan ombak, sekatan lautan yang dalam, sekatan langit yang hitam. Tapi tuan-puan sekalian, kan saya kata tadi, sekatan tu tak ada nak buat apa dah. Tetapi kalau kita cuma boleh berharap sekarang, inilah cahaya daripada Allah. So why not tuan-puan sekalian, sekarang ni tempoh PKP, kita tak boleh nak lawan. Tetapi tuan-puan sekalian, apa yang kita boleh buat, apa yang kita boleh lakukan di saat kita sedang disekat, mungkin kegelapan berlaku kat kita. So apa kita boleh buat adalah kita cari cahaya itu. Dan dengan cahaya itu tuan-puan sekalian, sikit demi sikit petunjuk masuk kat kita tuan-puan sekalian. Makin lama tuan-puan sekalian, dia akan timbul, makin timbul. Dan tuan-puan sekalian, dia akan keluar daripada situ dalam keadaan bila dah tamat PKP itu nanti, kita akan keluar dengan petunjuk yang penuh. Maka tuan-puan sekalian, manfaatkan tempoh yang Allah berikan ini sebaiknya. Dan saya boleh cadangkan tuan-puan sekalian, penuhkan diri kita dengan ilmu. Sebab kata Imam Syafi'i, al-ilmu nurun, ilmu itu cahaya. Maka tuan-puan sekalian, penuhkan diri dengan ilmu. Pergilah mengaji kelas-kelas Quran ke, kelas-kelas hadis ke, kelas-kelas sirah ke, fiqah ke. Jadikan tempoh PKP ini tempoh untuk kita perbanyakkan membaca Quran, memahami Quran. Mudah-mudahan Quran itu akan melonjakkan potensi kita untuk keluar daripada sekatan-sekatan yang mungkin menjadi kegelapan buat diri kita dan hati kita. Mudah-mudahan perumpamaan yang saya sampaikan ini menampakkan kita tentang untuk kita elakkan dan bermohon kepada Allah supaya dijauhkan daripada jadi orang yang kufur terhadap amalan, ayat 39, dan orang yang kufur terhadap i'tiqad, kepercayaan. So tuan-puan sekalian, jadikan PKP bukan sebagai penghalang tetapi sebagai pemangkin semangat kita untuk jadi lebih baik dan lebih baik pada masa akan datang, insya-Allah. So cukup sekadar tuan-tuan sekalian, daripada 30 minit jadi sejam rupa-rupanya. So minta maaf atas keterlanjuran masa. Kalau ada terima kasih pada semua yang sangat-sangat konsisten menulis nota dekat bawah, saya sangat hargai. Teruskan bersama dengan Tadabbur Center. Mudah insya-Allah doakan kami supaya diberi kekuatan untuk terus menyampaikan dalam tempoh menyampaikan Al-Quran dalam tempoh yang sebegini, dengan kekuatan teknikal yang ada. Saya mohon maaf tuan-puan sekalian kalau ada kekurangan teknikal yang berlaku, sebab ini je yang sempat saya balik kampung. Tapi insya-Allah saya pun akan order lah benda-benda yang boleh menambahkan lagi kualiti video saya, insya-Allah. Terima kasih semua sekalian. Terima kasih semua teman sekalian kerana sudi tunggu sampai malam. Aku qauli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum. Stay at home semuanya, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.